Poke tu. Poke ni. BCU. Kri. Pis. Gua kelam. Baca, gua kelam. 2015. Wong mana wong? Wow. Oh, abang besar sudah mari. Remok nak dengar bunyi? Oh, mamak dah. Oh, dah tak senyum ni. Ah, oh, bye. Abang Lee dah. Ya. Ni atas tuan tak main ni. Oh, Wang Faik dah. Buat muka geram. Ah, sudah. Jalan jauh agak sapu. Tak buat ni. Ah, rem. Oke. Family Day NSOC 2015. Family Day NSOC 2015.